Hello, kami dari kumpulan Rock Camp Star. Mana ada kalau Rock Camp Star? Sambil tarik bontot. Tak, kita kumpulan survival team. Dan korek bontot. Tak ada kumpulan. Ha, the championship. Tak payahlah nak buat kumpulan yang nama. Dan korek bontot. Tak power langsung. Korek bontot. Ya, ma. Ha. Busuk. Payahlah buat kumpulan. Kumpulan. Nak bakar lah. Apa tu? Wijau bakar. Tak payah. Kanak-kanak yang berani masuk. Dan, tak payahlah. Ini adalah satu cerita. Dah daya bakar. Ah, kau cakap lah. Pajam lah. Ui, saya pula pegang. Ah, rakam api. Saya rakam afam yang gila ni. Dengan gigi yang bongok. Itu tak malam lah, Imban. Tak, bukan yang tu lah. Tak nampak apa ni? Buat lagi. Jangan lah. Nak pegang pula. Man, jangan lah, Man. Bakar untuk malam. Lihat motor saya. Tak payah bayar. Wahai wanita. Wahai semua bontot yang besar. Hello, Adin. Hello. Awak nak bayar. Awak busuk ke atau tidak? Busuk. Hei, bawa asap. Awak suka berak atau tidak? Okey, jangan. Sudah habis. Ting. Sudah.